Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadiyatihi wa bisunnatihi ila yaumiddin. Qala Allah Ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tarkanu ilal ladzina zalamu fatamassakumun nar. Wama lakum min dunillahi min awliya thumma la tunsarun. Sadaqallahul azim. Dihormati, dikasihi seluruh ahli keluarga saya, yang hormati lagi kasihi ibunda, adik-beradik saya, kawan-kawan, sahabat-sahabat, khususnya muslimin, muslimat, sidang pendengar yang sudi mendengar. Mudah-mudahan kita semuanya berada dalam rahmat dan kasih sayang Allah, insya-Allah. Izinkan saya pada kali ini untuk membaca hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang disampaikan oleh Abi Hurairah radhiyallahu an. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sinfani min ahli an-nar lam arahuma qaumun ma'ahum siyatun kama ka'aznabil baqar yadribuna bihan nas wa nisa'un kasiyatun 'ariyatun mumilatun ma'ilatun ru'usuhunna ka'asnimatil bukhtil ma'ilah la yadkhulna al-jannah wa la yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Satu hadis yang diberitahu oleh Abu Hurairah radhiyallahu an. Ada dua golongan, kata Rasulullah, yang pasti menjadi penghuni neraka. Sinfani min ahli nar lam arahuma. Aku belum lagi melihat mereka, kata Nabi. Pertama, golongan penguasa yang mempunyai cemeti bagaikan ekor lembu yang digunakan untuk memukul orang. Kedua, perempuan yang berpakaian tetapi bertelanjang, berlenggak-lenggok waktu berjalan, menghayunkan bahu kepada mereka, sanggul di atas kepala mereka bagaikan bonggol, guh unta yang sengit, yakni yang condong. Kedua-dua golongan ini tidak akan masuk syurga dan tidak dapat mencium bau wanginya. Sesungguhnya bau wangi syurga itu sudah tercium dari perjalanan yang sangat jauh. Hadis riwayat Muslim. Hadis riwayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini, kalau pakai perhiasan, kata Rasulullah, sekadarnya saja. Jangan sampai hendak menjadi tuntunan manusia.
hendak jadi pujian manusia, hendak menjadi riak di dalam hati. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa man taba wa lam yubaddil ashabahu falaysa bitaib." Kata Rasulullah, barang siapa yang bertaubat tetapi pakaian seperti itu juga tidak berubah, dia bertaubat kepada Allah tetapi pergaulannya seperti itu juga tidak berubah, maka falaisa bitaibin, dia bukanlah di kalangan orang yang bertaubat. Kalau bertaubat dari berjudi contohnya, jangan lagi kita berjudi. Jangan berkumpul di majlis judi. Jangan duduk di majlis orang bermain judi. Kalau kita bertaubat dari hendak berjudi. Walaupun kita tidak berjudi, jangan duduk dalam majlis yang berjudi. Itu dinamakan taubat. Jangan sekadar berkata saya sudah bertaubat dari bermain judi, tetapi masih berkumpul di tempat itu. Akhirnya kita akan terseret juga. Persekitaran juga penting dalam kita hendak menyempurnakan taubat. Persekitaran yang baik, kawan yang baik, persekitaran suasana yang kita duduk itu menyeronokkan, tidak ada maksiat di sekeliling kita, maka dia akan memudahkan kita untuk melakukan segala perbuatan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa man taba wa lam yughayyir khuluquhu falaysa bitaib. Kalau sebelum ini akhlaknya tidak menghormati orang tua, kalau dulu tidak pernah ke masjid, kemudian dia ke masjid, tidak pernah baca Quran, dia tidak pernah berdamping dengan para ulama, tidak pernah berdamping dengan ilmuwan, kemudian dia berdamping dengan para ulama. Kalau dulu dia marah tidak tentu hala, maka dia menjadi seorang yang sabar. Cara tingkah laku, akhlak itu cara hidup manusia. Maka cara makan dengan cara berjalan dan akhlak, dia bercakap dengan berakhlak. Andainya segala yang berlaku itu berlaku pada dirinya, sesungguhnya dia sudah di kalangan orang yang berubah sikapnya, kemudian dia sudah merubahkan akhlaknya, maka dia adalah di kalangan orang-orang yang telah menjadi orang yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Satu ketika Sayyidina Aisyah ditanya, bagaimana akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Seorang bertanya kepada istri Rasulullah, yakni Aisyah, bagaimana akhlak Rasulullah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, kana khuluquhu al-Quran. Sesungguhnya akhlak Rasulullah itu adalah akhlak Al-Quran. Akhlak Al-Quran. Nak tengok apa yang ada dalam Al-Quran, yang tersebut dalam Al-Quran tentang akhlak dan segala sifat yang baik adalah Al-Quran yang perlu ada dalam diri manusia. Tengok pada Rasulullah. Semuanya ada dalam diri Rasulullah tentang akhlak yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran. Sebab itu Rasulullah diibaratkan seperti Quran yang hidup, yang sedang berjalan. Quran yang sedang berjalan. Diibaratkan Rasulullah itu ibarat Quran yang sedang berjalan. Karena segala apa yang Allah perintahkan berkaitan dengan diri manusia
ada dalam diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan menjadi amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu dikatakan akhlak Rasulullah adalah akhlak Al-Quran. Ibarat bila Rasulullah berjalan, ibarat Quran hidup. Quran yang berjalan. Itulah hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di kalangan ilmuwan mengatakan ada ungkapan bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah Quran yang berjalan. Ada ungkapan ni para ulama. Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Sesiapa yang mengaku bertaubat, dia tidak mengulangi lagi. Seseorang yang mengaku bertaubat, dia tidak akan mengulangi lagi perbuatan tidak baik. Dan dia tidak menggulung tempat tidurnya serta selimutnya, maka dia tidak dianggap bertaubat. Seseorang yang tidak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, dia mengaku bertaubat kepada Allah, tetapi dia tidak menggulung tempat tidurnya serta selimutnya, maka dia tidak dianggap sebagai seorang yang bertaubat. Ini maksudnya apa? Maksudnya bahasa kinayah, bahasa perumpamaan. Maksudnya masa ibadahnya lebih banyak dari masa tidurnya. Itu maksud kata dia lebih banyak beribadat, masanya lebih banyak beribadat dari masa tidurnya. Ini maksud bahasa kinayah. Masa ibadatnya lebih banyak dari masa tidurnya. 23 jam tidur. 1 jam ibadah. 24 jam satu hari satu malam. 23 jam tidur. 1 jam ibadah. Banyak dari masa tidurnya. 23 jam tidur, 1 jam ibadah. Jika seseorang hendak betul-betul bertaubat, dia meningkatkan usaha ke arah mencari keredaan Allah, hendak menambah ibadahnya, kerana sebelum ini banyak yang ditinggalkannya. Sebab itu dikatakan bahawa seseorang yang mengaku bertaubat tapi tidak menggulung tempat tidurnya serta selimutnya, maka dia tidak dianggap sebagai bertaubat. Masih lagi masa 23 jam itu dia diibaratkan duduk di tempat tidur 1 jam sahaja. Dia duduk dalam keadaannya berdiri daripada tidurnya itu. Maka dia di kalangan orang yang benar-benar belum bertaubat. Muslimin muslimat rahmati Allah Subhanahu wa taala. Wa man taba walam yatasaddaq falaisa bitaib. Barang siapa yang bertaubat walam yatasaddaq, dia tidak menyedekahkan kurniaan yang Allah berikan kepadanya, falaisa bitaib, dia bukan di kalangan orang yang bertaubat. Ini semua hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang bertaubat, hendak bertaubat kepada Allah, walam yatasaddaq, dia tidak menyedekahkan, mengeluarkan sebahagian, sedikit, sebahagian, maknanya sedikit daripada hartanya kepada orang yang memerlukannya, falaisa bitaib, dia bukan di kalangan orang-orang yang bertaubat. Apabila nyata tanda-tanda ini pada seseorang hamba Allah, maka barulah dinamakan taubat yang sebenar, yang haqqa, yang betul-betul bertaubat. Taubat yang sebenar-benar bertaubat, yang haq, yang betul, yang benar. Untuk taubat ini ada 2 jalan yang kita akan tempuh. Pertama, taubat dengan lisan.
yakni dengan ucapan kita. Kita membanyakkan istighfar. Baca mana-mana istighfar. Astaghfirullahalazim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Boleh. Istighfar. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Boleh. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa hadika wa 'alika masata'ta. Boleh. Sebutlah. Yang mana yang kita mampu sebut dan mudahkan kita sebut. Yang boleh kita ingat. Yang mampu kita ingat. Dengan lidah kita, dengan ucapan kita. Banyakkan istighfar. Banyak kita ni astaghfirullahalazim. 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 Itulah ucapan yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita nilai diri kita, termasuk diri saya. Satu hari berapa kali kita istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Satu hari berapa kali kita istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Daripada bangun pagi hingga kita nak tidur malam balik. Kita muhasabah diri kita. Berapa kali kita istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala? Adakah sampai 100 kali? Alhamdulillah, jika sampai. Adakah sampai 70 kali? Alhamdulillah, jika sampai. Jika adakah sampai 50 kali? Alhamdulillah. Tapi jika tidak ada hanya 10 kali atau tidak ada langsung, maka kita di kalangan orang-orang yang rugi. Saya ulang berapa kali Rasulullah istighfar, minta ampun kepada Allah. 70 kali dan ada yang mengatakan 100 kali satu hari. Sedangkan dia maksum. Dia tidak ada dosa. Tapi dia minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagai manusia. Sebagai hamba Allah. Bagi tanda syukur dia kepada Allah. Sebagai merendah diri dia kepada Allah. Sebagai hamba Allah. Maka perlu kita nilai diri kita. Karena meminta ampun ini ibarat kita nak menyucikan diri kita. Sebab itu di waktu malam sebelum tidur kita muhasabah diri kita. Sebelum tidur tu muhasabah. Hari ini apa yang telah aku lakukan? Daripada pagi tadi apa yang aku lakukan? Adakah kebaikan yang banyak? Adakah amalan aku lakukan tadi ada kebaikan ataupun keburukan? Jika kebaikan yang banyak, alhamdulillah, syukur pada Allah. Jika hari ini ada keburukan yang banyak yang aku lakukan, minta ampun kepada Allah. Setiap malam kita lakukan begitu. Hisablah diri kita sebelum kita dihisab di hadapan Allah. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Wazinu a'malakum qabla an tuzanu. Timbanglah diri kamu sebelum ianya ditimbang di hari akhirat. Hisablah diri kamu sebelum ianya dihisab di hadapan Allah. Sebelum tidur kita timbang diri kita, kita nilai diri kita. Jika hari ini kita merasakan kebaikan banyak, alhamdulillah. Jika hari ini kita merasakan keburukan yang kita lakukan banyak, dosa yang banyak, kita minta ampun kepada Allah. Dan jika hari ini jika ada kesilapan yang kita lakukan kepada orang-orang yang tertentu dan sebagainya, kita minta ampun kepada Allah. Dan jika sekiranya ada hari ini orang melakukan kesalahan kepada kita, kita maafkan mereka tanpa pengetahuan mereka. Bahkan kita minta mereka hidayah kepada mereka. Allah beri hidayah kepada mereka tanpa pengetahuan mereka. Ini yang Allah suka. Allah suka yang begini. Orang yang berdoakan kawannya, sahabatnya, tanpa pengetahuan kawannya. Ini antara yang diajar oleh Rasulullah SAW.
Ini tiada teori oleh manusia. Teori ini tidak pernah diajar oleh manusia, oleh cendekiawan yang lain, kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dianggap sebagai manusia yang agung. Karena dia dilatih, diajar oleh Allah Subhanahu wa taala. Taubat dengan lisan, ucapan, membanyakkan istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang boleh meruntuhkan dosa dengan istighfar. Dan dosa-dosa apa saja dosa yang ringan-ringan. Dosa kita ringan. Dosa yang ringan gugur. Dia boleh meleburkan, meruntuhkan dosa kita. Kita banyakkan dosa kita, dosa yang ringan. Mungkin kita tidak pernah membunuh orang. Kita tidak pernah mencaci orang. Itu adalah dosa besar. Kita hanya kadang-kadang lakukan dosa-dosa yang kecil. Memandang perkara-perkara yang tidak sepatutnya. Maka segala perbuatan dosa-dosa yang kecil itu akan gugur dengan sendirinya. Apabila kita istighfar kepada Allah. Apabila kita mengambil wuduk, maka akan gugur. Maha suci Allah. Allah sebenarnya sayang kepada kita. Allah tidak mahu kita ini hidup dalam keadaan kita berdosa. Dia tahu kita ni kita ni manusia. Ada kelemahan, ada nafsu, ada keinginan. Sebab itu dia berikan juga kita, bila kita melakukan kesalahan, dia bagikan kita peluang untuk kita bertaubat kepada Allah. Bertaubat kepadanya. Antara taubat yang dibagikan ialah istighfar kepadanya. Selepas sembahyang ataupun di luar sembahyang. Mudah, sebutan yang mudah. Kadang-kadang dosa yang dilakukan oleh panca indera kita. Mata terlerai dengan istighfar. Terpandang sesuatu yang haram, yang dilarang oleh syarak, yang dilarang oleh Islam. Kita memaling muka cepat-cepat. Astaghfirullahalazim. Dengan kita jangan memandang lagi perbuatan yang tak baik itu. Kadang-kadang kita melihat benda-benda yang tak elok. Pandangan yang pertama, kata Nabi, nadratul ula laka. Kata Imam Ali karamallahu wajhah. Kadang kita tak dapat elok memandang ni, kita bawa kereta, kita berjalan, naik motor. Nadratul ula laka wasaniyah alaika. Pandangan yang pertama, kata Imam Ali karamallahu wajhah, nantu Rasulullah ni, Ali ni nantu Rasulullah, soalnya berilmu. Pandangan yang pertama itu adalah rezeki bagimu. Tidak dosa. Kita nak kereta, kita tengok ada perempuan yang melintas dengan pakaian yang mungkin boleh menggoda manusia lah. Boleh menggoda kita. Tak dapat kita nak elak sebab dia lintas. Pandangan yang pertama itu dikira sebagai tidak ada dosa, rezeki bagi kamu. Tetapi jangan ulang yang kedua. Jangan kita mengikuti perjalanan dia itu. Pandang, tengok dia pergi ke mana. Pandangan yang kedua itu, alaika, dosa atas kamu. Pertama tu rezeki. Tak dapat nak elak. Nak buat macam mana? Tapi kalau turut, itu bukan rezeki. Itu dosa dah. Kalau kita ulang, tengok, dia membawa dosa. Sebab itu,
Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, terutama bagi orang perempuan lah, minta maaf. Kadang-kadang dari punca seorang perempuan ini merupakan suatu anugerah Allah Subhanahu wa taala. Dia mempunyai tarikan kepada manusia. Allah sebut dalam Al-Quran antara kelebihan perempuan ini, zuyyinati syahwat, Allah hiaskan perempuan itu dengan syahwat bagi orang lelaki. Saya lupa ayatnya. Apabila perempuan itu ditarikkan pada orang lelaki, ini Allah cipta, yang menimbulkan syahwat, keinginan. Sebab itu Allah Subhanahu wa taala memerintahkan wanita menutup aurat supaya tidak boleh menimbulkan fitnah kepada masyarakat, kepada orang ramai. Bahkan boleh menjaga keselamatan dirinya juga. Kalau dia memakai pakaian yang menimbulkan syahwat, maka dia pun tak selamat. Sebab itu berlaku kes-kes, minta maaf lah, kes rogol, kes pembunuhan selepas rogol, sebab punca daripada pakaian. Padahal lelaki tadi tujuannya bukan untuk tak ada tujuan asalnya. Tetapi dengan tarikan pakaiannya, dengan tubuh badannya, maka datang syahwat, diingini, dituruti pula dengan bisikan syaitan. Maka akhirnya berlakulah apa yang tak disangka-sangka, berlakulah kejadian yang tak diingini. Itu punca. Sebab itu perempuan pakai pakaian yang menutup aurat. Karena seorang perempuan yang memakai pakaian yang mendedahkan aurat, seorang saja dia memakai pakaian yang mendedahkan aurat, dia telah boleh menimbulkan fitnah kepada berpuluh-puluh orang lelaki. Karena dia seorang. Contohnya dia pakai yang mendedahkan aurat, menampakkan bentuk tubuhnya, melintas jalan. Kemudian yang lalu kok jalan tu berpuluh-puluh orang, semua dah perhati dia. Karena dia seorang boleh menimbulkan fitnah kepada berpuluh-puluh orang lelaki, maka dia menanggung akibat. Sebab itu kena jaga. Sebab itu Rasulullah SAW mengingatkan perempuan, hati-hati orang perempuan tentang aurat ini. Karena Rasulullah melihat dalam neraka. Ini bukan saya sebut. Ini Rasulullah sebut, Nabi kita sebut. Dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj, Nabi lihat neraka. Nabi lihat antara penghuninya yang Allah berikan bayangan kepadanya, yang Allah tunjukkan kepadanya adalah kebanyakannya perempuan. Sebab apa? Sebabnya salah satunya aurat. Kemudian dengan suami, ingkar dengan suami, bantah dengan suami, tidak taat kepada suami. Padahal perempuan ini amat mudah untuk masuk syurga berbanding dengan orang lelaki. Tapi ini perkara-perkara yang perlu kita kena jaga. Kemudian dosa lidah, kata-kata yang boleh menyakitkan orang. Kadang-kadang lidah kita, kata-kata kita kadang boleh menyentuh hati orang. Kita istighfar, insya-Allah toleran.
dalam kita bergurau tu kadang-kadang terlepas kata-kata yang tak baik. Istighfar kita kepada Allah. Minta ampun kepada Allah. Aku tak sengaja, ya Allah. Allah ampun dosa kita. Buat selalu. Buat setiap masa sebelum tidur kita buat. Minta ampun. Maka terlerailah dosa itu, insya-Allah. Sebab Allah itu Maha Pengampun. Al-Ghafur. Nama Allah pun nama Al-Ghafur. Allah itu Maha Pengampun. Yang berkaitan dengan dosa besar yang lain, yang berkait dengan perbuatan, tidak cukup dengan istighfar. Istighfar, tapi tidak cukup. Dia mesti dengan bertaubat kepada Allah, semayang sunat taubat kepada Allah, dengan tidak berniat, dengan tidak melakukan lagi perbuatan tersebut. Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Wahai ya ayyuhallazina amanu, wahai orang beriman, bertaubatlah kamu kepada Allah dengan taubat nasuha. Kita masih beruntung karena masih diberi umur oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena dengan umur yang dikurniakan Allah ini, sampai hari ini kita boleh hidup di muka bumi ini, kita boleh memohon keampunan kepada Allah. Kita masih boleh memutihkan diri kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Memutihkan diri kita daripada kehitaman dosa kita. Allah bagi kita umur. Jika Allah takdirkan kita mati dalam keadaan kita tidak sempat bertaubat, macam manakah nasib kita? Wal'iyazubillah. Kita tidak tahu nasib kita. Tapi kita pergi dalam keadaan yang berdosa kepada Allah. Tapi jika kita pergi dalam keadaan kita bertaubat kepada Allah, maka kita nak memejam mata ni, orang kata pejam tu mata, pejam rapat lah. Kita dah bertaubat kepada Allah, kita serah diri kepada Allah. Tapi jika kita mati dalam keadaan kita tidak bersempat bertaubat kepada Allah, maka kita rasa, kita takut menghadapi saat itu. Sebab kematian ini, dia datang menjemput kita tanpa tarikh. Jemputan ada, tapi tanpa tarikh. Bagi orang yang istighfar, melazimkan istighfar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkata, pertama, apa yang dia dapat? Orang yang rajin minta ampun kepada Allah, istighfar kepada Allah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia melazimi, dia menjadi kebiasaan istighfar ini. Lepas sembahyang dia istighfar, dia duduk petang-petang pun istighfar. Tak semestinya dia pegang tasbih, dah duduk saja istighfar. Kemudian apa yang Allah berikan kepadanya, orang yang melazimi ini, diberikan keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, kata Allah, ja'alallahu lahu min kulli dhiqil makhraj. Jalan keluar. Allah beri dia jalan keluar dari segala macam kesulitan. Orang yang rajin istighfar, menjadikan kebiasaan istighfar, diri dia itu sentiasa istighfar, sama ada dengan mulut atau hatinya, Allah akan ja'alallahu lahu min kulli dhiqil makhraj. Allah akan tunjukkan kepadanya jalan keluar daripada segala masalah yang dihadapi. Ada jalan yang Allah tunjuk untuk nak keluar daripada masalah yang dia hadapi. Ada jalan keluar. Kita semua ada masalah. Kadang-kadang kita buntu dengan masalah yang kita hadapi. Setiap manusia ada masalah. Masalah rumah tangga, masalah pekerjaan, macam-macam masalah.
Tapi Allah tunjuk jalan keluar dengan sebab dia melazimi istighfar. Ini antara kelebihan istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi istighfar pun kita istighfar kepada Allah sungguh-sungguhlah. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ikhlas sungguh-sungguh kepada Allah. Jangan pula kita istighfar sambil kita melihat benda-benda yang tak elok sambil kita istighfar. Bukan benda tak elok, benda yang tak sesuai. Duduk di kursi malas itu, buka TV, tengok gambar-gambar Hindustan. Masa menyanyi tu, gambar Hindustan tu macam-macam lah kan. 2-3 kali dia salin baju menyanyi tu. Gambar Hindustan ni kalau tak nampak pusat, macam tak sah lah. Tapi duk pegang tasbih. Kita duk pegang tasbih. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Tapi mata duk tengok TV tu. Bukan tak boleh tengok. Tengok boleh tengok. Tapi ada yang tak sesuai dengan kita istighfar tu. Tengoklah, tak usah duk istighfar lah. Kalau boleh kita tak tengok tu lagi bagus lah. Tengok gambar sesuai yang kita. Kalau nak tengok jangan mulut duk istighfar. Macam kita memainkan istighfar itu. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Sambil kita duk tengok benda yang maksiat. Tak boleh. Tak kena cara. Nak tengok jangan duk istighfar. Tengok benda yang elok. Tengok benda yang elok. Kadang-kadang benda yang tak elok, kita beralih zat mata kita ke arah lain. Itu cara kita nak istighfar kepada Allah, nak minta ampun kepada Allah. Kita ni sebagai manusia, kita tak dapat nak elak kan. Kita bukan maksum. Kita bukan terpelihara daripada dosa. Kadang tak tengok. Tak apa, tertengok nampak macam mana. Tertengok. Yang pertama tadi dia katakan tiba-tiba tertengok gambar tu. Hak pertama tu rezeki lah. Yang kedua tu jangan lagi lah. Jangan duk ikut. Sambil kita istighfar kepada Allah, Allah akan ampunkan dosa kita. Kemudian apa lagi kelebihan? Hidup ini pasti ada ujian. Semakin tinggi kedudukan, semakin banyak urusan. Urusan akan selesai apabila hidup di dunia ini selesai. Hidup ini selesai. Hidup ini ujian. Semakin kita tinggi kedudukan, semakin kita banyak tanggungan, sama ada segi pekerjaan dan sebagainya, semakin banyak urusan kita, makin banyak yang kita perlu fikirkan. Urusan ini tidak akan selesai. Bila kita nak akan selesai urusan itu? Apabila kita selesai hidup di dunia ini. Mati ya. Mati selesai hidup dunia ini. Di dunia lah selesai. Di akhirat wallahu alam belum ada lagi. Kadang kita menyangka orang lain lebih baik dari kita. Kehidupannya lebih baik dari kita. Kadang-kadang kita menyangka orang lain hidup dia tengok seronok, lebih baik daripada kehidupan kita. Kita rasa seronoklah dia hidup, keluarga dia kita tengok baik daripada kita. Kita rasa bahagia daripada kita rasa. Padahal mungkin orang yang kita katakan baik daripada kita itu, dia mungkin lebih bermasalah daripada kita. Ini lumrah. Kita mudah menyangka, kita mudah buat tekaan dan sebagainya, prasangka dan sebagainya. Kadang-kadang petani kata peniaga hidup lebih baik. Petani dia kata orang meniaga ni hidup dia lebih baik. Seronok orang meniaga. Kami petani ni duk pergi ke bendang, bermain dengan lumpur.
Ni kedai ni duduk, niaga duduk bawah tempat teduh. Begitu. Duit banyak dia kata. Tidak teruk kerja. Peniaga pula dia kata apa? Petani itu lebih baik. Lebih ringan kerjanya. Mungkin hasil pendapatannya lebih. Peniaga pula kan petani itu seronok kerja. Walaupun teruk tapi bila musim mengerat, hasil dia lebih. Masing-masing duk menyangka antara satu. Sangka menyangka antara satu sama lain. Ini sifat kita terdapat nak elak. Orang yang melazimkan istighfar, dia akan diberikan jalan keluar dari segala macam kesulitan. Ini saya sebut tadi. Orang yang lazim istighfar kepada Allah, Allah akan beri dia jalan keluar dari segala kesulitan. Kadang otak kita buntu, insya-Allah Allah akan beri kita jalan keluar dengan jalan apa? Wallahu alam, tapi ada jalan keluar. Ini jaminan Rasul Allah Subhanahu wa taala. Dan ini jaminan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebut dalam hadis. Kalau Allah sudah beri jalan keluar dari kesulitan, siapakah lagi yang boleh beri kesulitan kepada kita? Kalau Allah beri kepada kita jalan keluar dari satu masalah, siapa lagi yang boleh beri masalah kepada kita? Adakah makhluk boleh bagi kesulitan kepada kita jika Allah beri jalan keluar? Tidak boleh. Kalau Allah yang memberikan jalan keluar, semua urusan kita akan berjalan dengan lancar. InsyaAllah. Segala perancangan kita berjalan dengan lancar. Tanpa istighfar, kita jauh diri kita daripada Allah. Lapang pun boleh jadi sempit. Urusan yang boleh selesai pun akan tertangguh. Urusan itu maksud selesai. Mudah selesai. Tapi tanpa istighfar kepada Allah, kadang-kadang dia boleh tertangguh. Terbengkalai. Jalan yang sepatutnya tidak berlaku, boleh berlaku. Tanpa kita ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini faktor di luar pada pemikiran kita. Di luar pemikiran akal. Kalau fikir akal nak fikir tak sampai. Kalau pemikiran automatik, cara matematiknya tidak akan sampai. Kita tidak mampu. Allah Maha mampu. Mengikut akal kita tidak mungkin kalau Allah mahu. Tidak ada yang tidak mungkin. Tidak. Kalau kita fikir mengikut akal kita, tidak mungkin. Apa yang kita nak buat, tak boleh kita buat. Allah kita mampu buat. Kenapa tak boleh kita buat? Tak, kalau Allah kata tak mampu, kamu tak boleh buat. Dan ada benda yang kita rasa aku tak boleh buat. Aku tak mampu selesaikan. Aku ada masalah yang rasa tak ada orang boleh tolong aku. Tapi jika Allah nak tolong, tidak siapa yang boleh menghalang. Kenapa? Kerana Allah boleh melakukan semua perkara yang dia kehendaki. Innama amruhu iza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah mengatakan jika ia mengkehendaki berlaku sesuatu, cukuplah dia mengatakan kun, jadi. Maka jadilah benda itu. Ini sifat Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa min kulli hammin faraja. Yang kedua, orang yang rajin istighfar, wa min kulli hammin faraja. Diberikan kegembiraan daripada setiap kesusahan yang dihadapinya. Orang yang rajin istighfar, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Diberi kegembiraan. Kadang-kadang dia susah, akhirnya datang kegembiraan kepada Allah. Campakkan kegembiraan di dalam hatinya. Setiap kesusahan dihadapi. Di saat dia ada kesusahan, ada saja faktor yang membuatkan dia gembira di hatinya. Juga dalam kehidupannya. Dia tidak merasakan kehidupannya buntu, tidak pernah selesai. Ini sifat kelebihan
orang yang istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Boleh selesai. Dia rasa hati dia tak boleh selesai, tapi boleh selesai. Di saat dia kesusahan, ada saja faktor yang datang nak menolong dia. Datang rumah dia. Dia susah hati. Ada masalah lah. Dia datang orang ziarah. Selesai masalah. Allah atok elok dah. Ini hak Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua, Allah berikan kegembiraan daripada segala kesusahan yang dihadapi. Dengan apa? Dengan rajin istighfar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Istighfar ni minta ampun. Benda yang elok. Yang ketiga, Allah berikan kelebihan kepada orang yang istighfar. Apa dia? Wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Orang yang rajin istighfar, Allah kurniakan kepadanya rezeki dalam keadaan yang ia tak sangka. Dalam keadaan ghaib, kita kata rezeki itu datang dalam keadaan tiba-tiba, tak tahu dari mana. Memanglah dari manusia. Tapi dia tak tahu. Ada saja rezeki itu. Kadang datang daripada yang orang yang dia tak sangka. Kadang bukannya baik sangat, tak kawan baik sangat pun. Tapi hari itu boleh hantar satu benda kepada dia. Dan macam-macam lagi lah bentuk rezeki ini. Inilah kelebihan orang istighfar. Rezeki termasuk juga dalam hal ghaib. Rezeki ini kita tidak tahu. Dia termasuk dalam benda yang ghaib. Tak tahu ke depan ni rezeki kita macam mana nak dapat. Kalau kita tanam padi, kita tak tahu berapa guni padi, berapa tong mesin nak dapat ni, berapa guni. Kalau dulu guni aku nak dapat ni dalam serelong, adakah aku boleh 20 guni atau 15 guni. Benda gaib, tak tahu. Padi di pokok ni kita kata kita tak tahu berapa banyak kita boleh dapat. Termasuk juga buah-buah. Kita tengok, oh banyak. Tapi kita tak tahu berapa hasil yang kita boleh dapat. Sebab sebulan, 2 bulan lagi ni baru boleh ambil hasil. Benda yang kita tak tahu lagi, macam-macam musibah mungkin boleh berlaku. Penyakit dan sebagainya. Bila rezeki yang dikatakan rezeki itu ialah al-ata hissiyan atau kana ma'nawiyan. Rezeki adalah pemberian yang kita nampak dan yang tak nampak. Itu rezeki. Yang kata rezeki ini ada benda yang kita nampak dan ada benda yang kita tak nampak. Atau kana ma'nawi hissiyan atau kana ma'nawiyan. Kita salah arti kadang-kadang tentang rezeki. Jadi rezeki kita jadi terbatas. Kita salah arti. Kadang menurut kita yang namakan rezeki cuma duit serta harta. Itu yang kita anggap sebagai rezeki. Duit dan harta. Itu kita kata rezeki kita. Alhamdulillah rezeki aku hari ini. Dan kalau tak dapat dua benda tu, kita rasa macam sedih. Susah hati. Hari ini rezeki tak banyak, dapat mega. Contohlah. Susah hati dia. Kalau yang menurut ulama, dan memang dalam Islam, rezeki itu bukan hanya dalam bentuk duit. Padahal segala kurniaan Allah yang Allah kurniakan kepada kita itu rezeki belaka. Contoh umur, rezeki. Isteri atau suami, rezeki. Pangkat, kedudukan, rezeki. Termasuk duit itu juga pun rezeki Allah bagi. Tapi dalam kebiasaan kita cuma fikir bila rezeki, duit. Kalau duit kurang, kita kata, aku hari ini rezeki kurang. Mungkin harta kurang.
Mungkin dari segi lain, mungkin kita ilmu kita bertambah. Mungkin kurang kita dari segi duit. Allah bagi dia kita duit tu kurang. Tapi mungkin Allah bagi rezeki dalam bentuk yang lain. Contoh, Allah berikan dia kedudukan. Allah beri dia pangkat untuk naik pangkat. Allah berikan dia anak yang bertambah. Begitulah. Allah bagi rezeki bermacam-macam cara. Min haitsu la yahtasib, dengan jalan yang tak disangka. Rezeki yang Allah berikan itu. Orang yang gemar istighfar ini diberikan rezeki dari yang jalan yang tidak disangka-sangkanya. Dibukakan perbendaharaan Allah. Perbendaharaan Allah kepadanya. Sehingga rezekinya datang dengan cara yang tidak disangka. Allah buka perbendaharaannya, khazanahnya. Lalu dihantarkan kepada manusia yang bermohon kepada Allah dengan jalan yang tidak disangka oleh manusia. Sebab itu Allah Maha Kaya. Kalau dia mahu, siapa pun tidak mampu menghalangnya. Kalau Allah mahu, tidak siapa seorang pun boleh menghalang kehendak Allah. Tidak ada satu kekuatan yang mampu menghalang pemberian Allah kalau Allah nak bagi. Itulah antara kelebihan yang Allah berikan kepada mereka yang selalu beristighfar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan seorang datang perasaan kalau dia tidak banyak dosa, kenapa perlu istighfar? Jangan ada perasaan dalam jiwa kita, aku tidak ada banyak dosa, kenapa aku perlu istighfar sampai berpuluh-puluh kali, sampai ratus kali? Jangan ada perasaan seperti itu. Jika ada perasaan seperti itu dinamakan orang yang sombong dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Manusia itu lebih baik merasakan kita manusia ini, diri kita termasuk diri saya, lebih baik merasakan banyak dosa daripada merasakan kurang dosa. Baik kita merasakan diri kita ni banyak dosa daripada kita kata aku tak banyak dosa. Lebih baik. Karena apa? Karena dengan itu kita akan sentiasa ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan ada di kalangan manusia yang menyatakan aku tidak ada dosa dengan Allah. Jangan timbul perasaan seperti itu. Tidak ada tanda orang bahagia, kata Nabi, ada 4. Tanda orang yang bahagia, kata Nabi SAW, ada 4. Yang pertama, orang selalu ingat pada kesalahan yang dia lakukan. Dia ingat kesalahan yang dia lakukan hari ini. Dia lakukan apa kesalahan. Okey, lama-lama dia tak apa nak ingat lah. Kalau dia ingat tu Alhamdulillah lah. Contoh, kita ambil contoh hari ini. Dia ingat atau kemarin, atau dulu, yang baru-baru dia ingat. Dia ingat kesalahan yang dia lakukan. Dia ingat pada kesalahan yang pernah dia lakukan. Dia ingat kesalahan yang pernah lakukan. Sehingga di saat nak dilakukan kesalahan yang baru, dia memikirkan takut. Bila dia nak lakukan kesalahan yang sama, yang pernah dia lakukan dulu, dia rasa takut. Jadi ini merupakan salah satu hidayah, petunjuk yang Allah berikan kepadanya. Karena dosa-dosa yang lalunya itu menghantuinya untuk dia melakukan lagi dosa yang baru. Karena dia ingat dosa-dosa yang lalu. Ini orang yang bahagia sebenarnya. Kesalahan yang lalu menjadi benteng untuk dia tak mau lagi. Dia tak mau dah. Benda-benda yang lalu ni dia tak mau dah buat. Lepas tu kadang-kadang orang nak ajak dia pergi ke tempat-tempat yang tak elok tu, dia tak mau, aku tak mau dah. Dia macam insaf. Itu diibaratkan sebagai benteng dalam diri dia. Ini orang yang bahagia, kata Nabi SAW. Yang kedua, orang selalu melupakan kebaikan. Ini pun orang bahagia. Kalau dia buat baik, dia lupa. Sehingga dia anggap dia belum pernah berbuat baik. Susah nak dapat ni. Dia tolong orang, selepas dia tolong dia tak ingat dah.
Dia macam abaikan. Ikhlas, dia tolong tu tak nak ikhlas. Kemudian orang itu macam dia rasa tak ada apa-apa pun, tak ada apa-apa berlaku bagi diri dia. Yang dia tolong tu ikhlas dan dia tak ingat lagi apa yang dia tolong tu. Dia abaikan. Itu tandanya orang yang bahagia. Dan dia bahkan dia merasakan dirinya belum pernah berbuat baik. Padahal dia telah berbuat baik. Dia tolong orang dah. Tapi bila dia tolong, dia anggap selesai kat tu. Bahkan dia menganggap dirinya belum lagi menolong orang. Dia rasa dirinya serba kurang. Ini antara orang-orang yang bahagia. Sukar nak mendapat. Tapi Allah kata boleh dapat. Kena ikhtiar, kena cuba hati. Ini antara sifat-sifat hati lah. Kalau duk ingat nak kita tolong tu, kita tolong dia, duk ingat, kita pun duk ingat, aku tolong dia, duk ingat sampai 2-3 hari. Lama boleh timbul satu penyakit riak ke, penyakit hati lah, seronok, bangga diri ke. Ni tak, dia tolong orang, benda dia anggapnya seperti dia tidak tolong orang. Bahkan dia rasa diri dia kosong. Tak buat baik lagi kepada orang. Walaupun dia dah buat baik. Dia rasa diri dia masih lagi dalam keadaan tak baik. Ini adalah di kalangan orang yang bahagia sebenarnya. Kata Nabi SAW. Kemudian yang ketiga, di dalam urusan dunia dia melihat ke bawah. Dalam urusan dunia dia pandang ke bawah. Sehingga timbul rasa syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Contoh, kalau dia berasa susah, masih banyak lagi yang sengsara daripadanya. Dia pandang ke bawah. Kalau hari ini dia rasa susah, dia pandang ke bawah, dia rasa ada lagi yang lebih susah daripada aku. Kalau dulu Tok Guru kata, kalau hari ini kita naik basikal saja, orang lain naik motor, naik kereta. Kata Tok Guru, kita pandang ke bawah, ada lagi orang yang berjalan kaki. Mana kita lebih baik daripada dia. Kita pandang ke bawah. Dan orang yang berjalan kaki pula, dia tengok orang naik basikal, dia pun pandang ke bawah. Aku Alhamdulillah hari ini boleh lagi berjalan kaki. Ada orang yang di rumah tak dapat berjalan kaki, lumpuh di rumah, kaki tak dapat berjalan, lumpuh. Bila timbul perasaan tu, dia rasa syukur kepada Allah. Dalam urusan dunia ini kita pandang ke bawah. Kalau dia sakit, juga kita pandang ke bawah. Demam ke, kita sakit ke, kita pandang ke bawah. Kita kata banyak lagi lebih teruk sakit daripada aku. Aku cuma demam, tapi mesti boleh makan, masih boleh bercakap. Ada orang yang sakit teruk daripada aku lagi yang tidak boleh bercakap, yang tidak boleh makan, dimakan dengan tiup saya. Dicucuk dengan tiup, dimasukkan air melalui tiup dalam tubuhnya. Baru dia rasa syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia pandang ke bawah. Kalau dia rasa kesulitan dalam hidup, lalu dia memikirkan lebih ramai lagi orang yang lebih teruk daripada dia. Kalau hari ini dia sulit kehidupan dia, kesusah hidup dia, ada lagi lebih susah daripada dia. Dengan cara itu jiwanya akan lapang. Dia akan tenang. Dan dia tidak pernah sangka, dia tidak pernah rasa sangka yang tak baik kepada Allah. Dia tidak pernah engkar kepada nikmat yang Allah berikan kepadanya. Ini. Yang keempat, tanda orang bahagia itu dalam urusan akhirat, dia melihat ke atas. Dalam urusan dunia tadi dia pandang ke bawah. Tapi dalam hal akhirat, tanda orang bahagia, dalam urusan akhirat dia melihat ke atas. Melihat ke atas ke mana? Dia melihat
Kalau orang boleh semayang, kenapa aku tidak boleh semayang? Dia pandang ke atas. Dia boleh semayang, kenapa aku tak boleh semayang? Kalau dia boleh buat baik, kelakuan baik, kenapa aku tak boleh buat baik? Dia pandang ke atas. Dan mungkin aku boleh buat baik lebih daripada dia lagi. Hati dia. Dia pandang ke atas. Kalau dia boleh baca Quran, kenapa aku tak boleh baca Quran? Dia pandang ke atas. Mencontohi ibadah tidak salah. Dalam Islam, kita mencontohi ibadah orang lain. Kalau kita tengok dia rajin buat ibadah, dia rajin sembahyang sunat, dia rajin baca Quran, kita pun nak gemak nak buat macam dia buat tu. Kita rasa cemburu dia buat tu, Allah, dia buat baik dengan Allah, aku ni kosong. Aku rasa cemburu dengan dia. Aku pun nak buat macam dia. Tak salah, tak satu dosa. Kita tengok dia seorang yang berilmu, lalu kita pun nak jadi macam ilmu macam dia, berilmu macam dia. Tak salah di sisi Allah. Itu mana dia hasad yang baik. Bukan kita hasad nak meruntuhkan dia, tak ada kaitan dengan nak meruntuhkan dia. Kita nak jadi seperti dia, bahkan nak jadi lebih baik daripada dia. Tanpa pengetahuan dia. Ini dibenarkan dalam Islam. Tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah sekalian, dalam kehidupan kita ini, inilah realiti yang berlaku. Inilah perkara-perkara harian dalam kehidupan kita yang berlaku. Pusing mai, ikut mana pun, inilah setiap hari dalam kehidupan kita. Jadi, mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini, sedikit sebanyak dia menjadi panduan untuk kita. Menjadi tapisan. Sebagai satu filter. Dia menjadi satu tapisan. Untuk kita nak melakukan apa-apa tu, kita fikir dulu. Adakah benda ini baik untuk aku ataupun tidak? Dan jika sekiranya kita melakukan kesalahan, cepat-cepat kita istighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan jika kita tidak melakukan kesalahan pun, istighfarlah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Karena Allah mengatakan, bukankah tadi Allah sebut orang yang istighfar, astaghfirullahalazim, Allah akan tunjukkan dia jalan yang keluar. Bahkan dalam Quran Allah sebut, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa man yatawakkal 'alallahi fa huwa hasbuh. Innallaha balighu amrih. Qad ja'alallahu likulli syai'in qadra. Ini dipanggil ayat. Selalu di rumah orang pasang jugalah kadang-kadang di rumah ni. Prem, di prem. Ayat apa? Dipanggil ayat 1000 dinar. Kadang ni gantung saja tapi dia tak faham. Tak apalah. Ayat ini macam tadi jugalah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, barang siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah akan tunjukkan kepadanya makhraja, jalan keluar. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Dan Allah akan beri rezeki kepadanya dengan jalan yang tidak disangka-sangka olehnya. Allah akan berikan kepadanya rezeki yang tanpa disangka-sangka. Dan barang siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah pun mencukupkan rezekinya. Allah akan mencukupkan rezekinya. Ini jaminan Allah. Jika syaratnya kita bertakwa kepada Allah. Apa makna takwa? Ikut apa perintah Allah, tinggal segala larangan Allah. Itulah takwa. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allah sebut dalam Quran,
wahai orang yang bertakwa, wahai ya ayyuhalladzina amanu taqullah, wahai orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Wala tamutunna illa, dan janganlah kamu mati kecuali kamu di kalangan orang-orang Islam, yakni orang-orang yang menyembah diri kepadaku. Ini selalu disebut hari Jumaat. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu, takutlah kamu kepada aku, taatlah kamu kepada perintahku dengan sebenar-benar taat, dengan sebenar-benar takut, dan jangan kamu mati lagi kecuali kamu jadi orang yang muslim, orang yang taat kepadaku. Jangan kamu mati lagi, Allah kata. Padahal kematian itu dia yang beri, tapi dia telah memberi peringatan pada kita. Inilah perkara-perkara yang saya rasa sekadar saya mampu dapat sampaikan. Jadikanlah diri kita sama-sama, termasuk diri saya lebih-lebih lagi. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan diri kita di kalangan orang yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang mencintai Allah Subhanahu wa taala, mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan di akhirat besok kita akan bertemu dengan Rasulullah SAW. Rasulullah mengenal kita. Rasulullah sambut kita. Allah kenal kita. Dikatakan Rasulullah SAW pernah menyatakan kepada sahabatnya dalam satu hadis, jika saya tak silap, Rasulullah mengatakan kepada sahabat-sahabatnya di zaman dulu, di hadapan sahabat-sahabatnya, Fatuba, amat beruntunglah bagi siapa yang melihatku dan beriman padaku. Fatuba liman ra'ani, man ra'ani wa yu'minu bi. Fatuba liman ra'ani wa yu'minu bi. Nabi kata dekat sahabat, beruntunglah kamu siapa saja yang melihatku dan dia beriman kepadaku. Setakat melihatku tapi tak beriman padaku, dia tidak beruntung. Abu Jahal melihat Rasulullah, Abu Lahab melihat Rasulullah, tapi tidak beriman kepada Rasulullah, bukan di kalangan orang yang beruntung. Kemudian Rasulullah bertambah lagi pada sahabat-sahabat yang lain. Rasulullah mengatakan fatuba, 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 3 kali fatuba, beruntung, beruntung, beruntung. Liman lam ra'ani, bagi mereka yang tidak pernah melihat aku, wa yu'minu bi, tapi dia beriman dengan aku. Lalu sahabat pun heran, siapakah mereka ya Rasulullah sampai 3 kali beruntung ini? Rasulullah mengatakan mereka itulah umat yang selepas daripada kita ini. Mereka yang datang kemudian daripada kita ini. Mereka hanya mendengar kisah kita, mereka hanya mendengar namaku, mereka hanya mendengar perjuangan kita, mereka hanya mendengar namaku dan menyebut namaku, tapi tidak pernah melihatku, tapi mereka beriman kepadaku. Maka mereka ini fatuba, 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 beruntung, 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 3 kali Rasulullah menyebutkan. Siapa mereka? Kita. Kita tidak pernah melihat Rasulullah, tak pernah melihat rupa Rasulullah, tak hidup di zaman Rasulullah. Tetapi kita beriman, kita berkeyakinan, bahkan kita mempertahankan Islam, mempertahankan Muhammad, mempertahankan kesucian Rasulullah, mempertahankan kesucian Islam. Jika ada orang yang nak memperandakan Islam, orang mempermainkan nama Rasulullah, memainkan Islam, hati kita marah, cepat memberontak. Hati kita marah.
sayang kita kepada Nabi, seolah kita Nabi itu kita hidup, seolahnya Nabi itu hidup di depan kita. Inilah dikatakan fatuba, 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 beruntung orang seperti ini. Sayang kita kepada Nabi tak pernah lekang, walaupun Nabi telah meninggalkan kita 1400 tahun lebih, tapi kita sentiasa menyebut namanya. Inilah di kalangan orang yang kita minta, mudah-mudahan kita termasuk dalam kalangan kumpulan ini, dan kita mudah-mudahan dapat minum telaga Kausar Nabi SAW dan seterusnya masuk ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Duduk bersama dengan Nabi SAW di Jannatul Firdaus dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Sekadar itulah dapat saya sampaikan. Mohon maaf atas segala kesalahan dan tutur bicara, segala yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang tak baik itu adalah kelemahan dan daripada kejahilan, kefakiran ilmu yang ada pada saya. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini menjadi manfaat untuk buat diri saya dan ahli keluarga saya dan sekalian kita sekalian, insya-Allah. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.